A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji bagi Allah Tuhan yang takdir sekali alam. Selawat dan salam ke atas junjungan baginda Nabi kita dan cinta kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Facebook. Facebook adalah kita boleh buat satu medan dakwah. Kita tak mahu ada kutuk-kutuk dulu gambar yang tertutup aurat apa semua. Kita buat, kita pilih kata-kata yang elok. Mudah-mudahan orang yang baca kata-kata yang kita bubuh tu, tak kira lah copy paste pun bubuh lah. Mudah-mudahan orang yang baca tu tersentuh hati dia. Bukan tersentuh hati nak marah apa, tersentuh hati dia. Kita doa mudah-mudahan dia suka kata-kata kita. Ingat, kita bukan nak famous kerana berdakwah, tapi kita nak agama famous kerana dakwah menjalankan. Wallahu'alam. Selamat mencuba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Semarakkan kebencian ini.